nampak mana dia pak? Tak ada pun. Batang hidung dia pun tak nampak. Pak silap kot. Ha, silap lah. Silap dah buat main hampak kat sini. Semua dah jadi dajah. Pak, ha? Dia kata 5 dia kata, pagi ke 5 petang? Dia kata 5M. 5M makna kata after makan lah. Pak, ni ha? M tu subuh, pak. Subuh pagi. Ni, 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 ni. Dah, dah. Tolong, tolong angkat ni. Tolak, tolak, tolak. Cepat sikit. Ah, dengan tuan tanah kedaung sekali. Gelugak, gelugak. Fasten your seat belts. Hey, dah lah berat. Malu kat orang. Tak boleh lah. Tegak, tegak, melawan. I got the right scene to my high priest. Loh, patutlah kita tunggu dia tak tipu. Cik lengoh dah buat. Ni, ketang untuk ni. Puak buat lagu mana? Sabanglah, Sai. Puak selalu lagu ni tau. Oh, my grandson. Yes. Oh, apa habak, Tok Wan? Habak baik. Raket cucu aku Tumak. Pak, ni siapa ni apa? Awak lagu ni? Awak lagu ni pak? Tak kena sumpah ke? Awak lagu ni pak? Awak jadi lagu mana? Ha, tengok apa? Sikit yang sama. Pak tengok pak, lagu cacin keluar pada balok dia ni rambut ke pak? Cik geli. Alamak, takkan tak kenal rambut? Ni pesen baru lah mak. Aku kenal rambut, aku tengok rambut dulu pada hang. Yang hampir ikut pesen Planet 8 pasal apa? Mak, sikap apa? Handsome lagi abang. Macam Pakcik Nung. Pakcik Nung ke Pakcik Mat ke? Aku tak heran. Loh ni, hang dengar sini saya pun. Hang pergi cari mana-mana kedai hang kerat rambut hang bagi pendek. Loh ni juga. Hang dengar tak? Lepas tu seluar ni, ni yang koyak rabak ni hang pergi tukar. Nah? Hang dengar tak? Ni subang. Aku tak mau tengok. Hanya ke jantan pakai subang. Ni mainkan kan? Dah, tiruan. Lepas tu hampir cari mana-mana swimming pool, hang terjun hampir relas bang semua daki luar negeri, baru hang balik rumah. Hang dengar dah. Allah, sudahlah. Bioi, kawan baru balik luar negeri. Tunggulah sampai balik rumah. Lepas tu hang dah belajar lah. Pok. Pok, sengat boleh tak? Ni lah ni hai cik anak beranak nampak ni. Kalau dia tak gamak nak relas karat pada luar negeri, jangan balik rumah. Tiba-tiba cik tak kenal dah siapa anak cik. Dia dah tukar jadi jebon. Ha? Ha? Hampa nak balik? Hampa balik. Aku nak bawa cucuku pergi gunting rambut. Come on. Oh, eloklah baguslah. Sampaklah cucu kesayangan pok tu. Mentang-mentang langsung pipit sama lekuk hidung sama gabai. Pilah. Hidup mai kita balik mai. Biar pi kan dia pok. Hang ni pun lemah pi dah. Come on my grandson. We are gentlemen. Ultraman. Superman. X-Man. Spider-Man. Superman. Clown-Man. Old-Man. Ni, aduh, hampir lagi aku. Dah eh. Jalan. Spider-Man. Eh, hang tak kena rambut, hang jangan balik rumah, hang dengar tak? Spider-Man tu apa dia, Tok? Bahasa Jerman, mana hang tahu?